Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah. Pertama dan utama sekali, kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana kita telah sampai pada bulan Syaban dan tidak lama lagi kita akan masuk pada bulan Ramadan insya-Allah taala. Maka kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah, kita berada dalam bulan yang bahagia ini, yang mana Nabi SAW menyifatkan bulan yang mana di dalamnya amalan-amalan kita diangkatkan. Dan Nabi SAW ini mengatakan, aku suka amalan aku diangkatkan dalam keadaan aku puasa. Jadi ini adalah bulan yang mana Allah Subhanahu wa taala melihat kepada amalan-amalan kita. Jadi kita mengambil kesempatan ini, kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan Allah menerima yang ini segala amalan, dan Allah Subhanahu wa taala mengampunkan segala dosa zahir dan batin. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjauhkan kita daripada segala bala, daripada segala wabak, daripada segala musibah dan azab, daripada segala kesusahan di dunia dan akhirat. Dan Allah sentiasa memberikan kepada kita kesihatan dan afiat, memberikan kepada kita kebaikan di dunia, kebaikan di akhirat, keimanan dan ketakwaan, dan keridaan dan kecintaan daripadanya, dan menjadikan kita daripada mereka-mereka yang mengikuti jejak langkah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam zahir dan batin. Dan mudah-mudahan Allah matikan kita berhusnul khatimah dan menyelamatkan kita daripada segala adab, dan dimasukkan kita ke dalam syurga tanpa hisab. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah kita mulakan buka surat. Buka surat 179. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Inilah yang dikehendaki oleh seseorang hamba ketika meminta kepada Tuhannya yang dikira sesuai dengan kelemahan dirinya. Tetapi jika Allah Ta'ala menghalakan bala dan bencana kepadanya menurut kehendaknya, maka hendaklah dia bersabar dan menerima dengan penuh redha terhadap pada Allah. Lalu dia memohonkan kelembutan dan keafiatan dengan cekal hati dan mengharapkan bantuannya dalam menghadapi semua itu. Ini adalah perkara yang kita telah membicarakan pada minggu yang lepas. Al-Imam Al-Haddad beliau mengatakan, tidak wajar bagi seorang hamba meminta bala. Yani dia meminta bala setelah dia memahami kelebihan kesabaran, dia meminta Allah mengujinya. Ini adalah perkara yang tidak sepatutnya ia dilakukan. Yang sebabnya kita telah membicarakan, sebab kita tidak tahu tahap keimanan kita. Manusia berbeza-beza tahap keimanan, dan tahap kesabaran kita juga kita tidak mengetahui. Takut-takut kalau datang ujian daripada Allah, kita tak sanggup yang ini bersabar, maka ia menjadi musibah yang lebih besar. Jadi Nabi mengajarkan kepada kita minta afiah daripada doa yang biasa ini ulama kita mengamalkan adalah ya Latif ultuf bina fi taysiri kulli asir fa inna taysira kulli asir alayka yasir. Yani kita menggunakan nama ya Latif. Ya Latif ini adalah daripada asma Allah Subhanahu wa taala yang digalakkan kita membacanya kalau kita menghadapi kesukaran. Apa saja jenis ini kesukaran yang kita menghadapi, maka perbanyakkan ini membaca ya Latif. Ya Latif. Dan apabila kita baca ya Latif, kita selitkan ultuf bina fi taysiri kulli asir fa inna taysira kulli asir alayka yasir. Yani kita mengatakan sesungguhnya kemudahan bagi segala kesusahan bagimu adalah kemudahan ya Allah. Maka lepaskanlah kami daripada kesusahan. Ini yang Allah mengatakan dalam Al-Quran, inna ma'al usri yusra. Yani bagi tiap-tiap kesusahan yang ini ada yang ini kemudahan. Maka Islam ini mengajarkan kepada kita sentiasa yang ini kita meminta daripada Allah Subhanahu wa taala taysir. Mudah-mudahan Allah yang ini menyelamatkan kita yang ini di dunia dan menyelamatkan kita di akhirat. Nah, teruskan. Jangan mencita-citakan mati kerana musibah. Demikian pula tiadalah dibolehkan bagi seseorang hamba untuk mencita-citakan mati
disebabkan suatu bahaya yang menimpanya, seperti penyakit atau kefakiran atau yang seumpama itu. Nah, ini adalah perkara yang berbeza. Ini adalah berkenaan dengan meminta mati. Ini adalah berkenaan dengan meminta mati disebabkan seseorang itu berada dalam kesusahan yang sangat. Maka ini sekali lagi ujian ini atas keimanan. Ujian ini atas yakni keimanan. Jadi itu sebab kita dalam Islam sangat penting sekali kita usahakan atas iman, sebab kita tidak mengetahui apa yang akan datang. Daripada persiapan untuk menghadapi situasi yang akan datang adalah dengan persiapan yakni keimanan. Kita tidak mengetahui apa yang akan berlaku besok, apa yang akan berlaku tahun depan, apa yang akan berlaku lagi 2 tahun, bagaimana ini keadaan di dunia ini, bagaimana kegolakan ini yang berada dan sebagainya. Kita tidak mengetahui. Akan tetapi orang yang bijak adalah orang yang membuat ini persiapan. Hari ini manusia dia fikirkan persiapan dalam segi makanan, dia fikirkan persiapan dalam segi kewangan, tapi tak ramai yang orang memikirkan persiapan dalam segi keimanan. Sebab lebih banyak ini ujiannya, lebih besar ini keimanan yang diperlukan. Jadi agama ini adalah perkara yang lebih penting daripada makanan dan kewangan. Manusia kalau hilang ini kewangan ataupun hilang perkara-perkara yang seperti makanan ataupun minuman, tetapi ada iman, insya-Allah dia selamat. Tapi kalau manusia ini hilang iman, hatta yang ini dengan kewangan ini dan kewangan dan makanan, maka ia membawanya kepada kebinasaan di dunia dan juga kebinasaan ini di akhirat. Jadi kita orang Islam ini sentiasa ini kita kedepankan keimanan. Maka ini adalah masa-masanya yang mana Nabi SAW ini mengatakan badiru bil a'mal. Kita ada hadis ini, badiru bil a'mal, hendaklah kamu mempercepatkan amal, jangan melambatkan amal. Fitanan fitanan muzliman, sebelum yang ini datangnya fitnah yang gelap. Sebelum ini datangnya fitnah yang gelap, kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yani Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan apa saja masa yang kita ada, kita mengambil ini peluang untuk kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala sebelum ini datang masa-masa yang akan menyebabkan ini manusia tidak dapat melaksanakan apa yang dia boleh melaksanakan. Jadi ini adalah daripada nasihat hatta para ulama kita ini zaman sekarang. Kita perlu yang ini mengambil ini apa saja masa yang kita ada untuk kita meletakkan ini usaha. Hari ini kalau kita belum lagi belajar agama, kita harus mempercepatkan. Sekarang ini kita nak kena mula yang ini mempelajari yang ini apa yang kita memerlukan. Hari ini kalau kita kurang amal, maka kita harus ini ingatkan kepada diri kita ini untuk mempercepatkan ini amal. Jadi ini adalah perkara yang sangat yang ini penting sekali. Jadi Allah yang ini masih memberikan kepada kita peluang ini. Mudah-mudahan yang ini kita sentiasa ini diberikan kemudahan dan diberikan ini peluang. Dan kita di bulan Syaban ini alhamdulillah kita akan masuk ini kepada malam ini nisfu Syaban. Ini malam ini nisfu Syaban ini jangan ini kita melepaskannya, sebab kita zaman sekarang kalau orang tak ingatkan kadang-kadang kita pun terlepas. Kita pun tak tahu hari apa ini. Jadi hari yang ini lepas dan kadang-kadang ini tertinggal. Jadi jangan kita melepaskan nisfu Syaban ya. Lagi beberapa hari dah masuk nisfu Syaban, dan nisfu Syaban adalah perkara yang sangat penting sekali. Mujarab ini doa ini nisfu Syaban. Dan kita cuba hadir majlis membaca Yasin 3 kali. Ini adalah perkara yang sangat luar biasa. Kalau kita biasa tiap-tiap tahun ini hadir majlis ini nisfu Syaban, yang mana kita baca Yasin 3 kali dengan jamaah di masjid, kita akan lihat bagaimana Allah Subhanahu wa taala mengabulkan doa kita dengan ajib. Ini adalah perkara yang sangat penting yang akan datang di beberapa hari lagi. Maka saya ingin mengingatkan diri saya dan juga jemaah sekalian, jangan yang kita melepaskan peluang ini. Kalau boleh kita datang ke masjid sekarang ini, alhamdulillah masjid-masjid ini sudah buka. Itu lebih afdal. Kita ada jamaah ini di masjid ini. Kalau satu orang ini baca 3 kali Yasin, kalau jamaah ini misalnya kita ada 100 ini jamaah, maksudnya dalam satu majlis kita baca berapa kali Yasin? Kalau 100 orang 300. Dulu sebelum zaman Covid, kalau dekat Masjid Khalid majlis itu Syaban 1000 orang. Jadi satu orang ini baca 3 kali, Masya Allah, satu majlis ini kita dapat 3000 yang Yasin. 3000 Yasin doa. Ini perkara yang sangat luar biasa. Jadi ini adalah masa-masanya insya-Allah kita letakkan keazaman ini untuk kita menghadiri majlis malam yang ini nisfu Syaban, dan baca yang Yasin ini 3 kali dengan jamaah. Itu lebih afdal daripada kita baca sendirian yang di rumah. Boleh juga, tetapi tak sama yang ini dengan kita menghadiri yang ini
majlis. Dan hadir online pun bagus, tapi hadir ini on-site yang lebih baik ini. Jadi ini adalah perkara yang perlu kita mengingatkan. Dan insya-Allah tak lama lagi kita akan masuk ini bulan Ramadan. Alhamdulillah, ini Allah masih memberikan kepada kita peluang untuk kita masuk ini pada bulan Ramadan. Ini daripada doa Nabi SAW, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Dan Ramadan ini adalah peluang yang besar. Ini adalah peluang untuk kita usahakan atas iman dan amal. Ini adalah peluang yang besar. Jadi alhamdulillah kita berada pada hari-hari yang mulia. Mudah-mudahan ini Allah Subhanahu wa taala yakni menambahkan kemuliaan dan rahmat dan barakah dan menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang bertakwa. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah kita berhenti di sini sebab penulis menukilkan hadis ya. Jadi hadis ini memerlukan sedikit syarah. Jadi kita pun tidak ada masa. Kita tangguhkan insya-Allah hadis ini pada minggu yang akan datang. Ini doa yang penting diajar Nabi SAW ya. Ada doa ini. Yakni ada banyak ini pengajaran yang di sebalik doa ini.